Assalamualaikum dan selamat datang ke channel saya. Jadi ini adalah Infinix Smart 9, smartphone yang paling murah daripada Infinix setakat ni. Anda boleh dapat dengan tanda harga dalam 299, tak sampai RM300 pun. Kalau anda pandai cari kat Shopee, mungkin anda boleh dapat sampai RM280 pun ada. Tapi walaupun harga dia murah, Infinix tetap bagi feature-feature yang menarik dekat smartphone ni, seperti 120Hz screen refresh rate, lepas tu dia ada pelindungan IP rating lagi, lepas tu dia pakai 2 stereo speaker, bateri besar. Saya rasa setakat ni tak ada lagi smartphone yang dengan tanda harga macam ni kita akan dapat semua tu. Jadi dalam video kali ni kita akan tengok Infinix Smart 9 ni dengan lebih detail lagi lah tentang dia punya spek, dia punya quality kamera, dia punya performance gaming dan beberapa downside yang patut anda tahu. Saya akan cerita dalam video ni. Tanpa berlengah lagi, jom kita start. Dalam kotak kita akan dapat satu user manual, satu SIM ejector, satu kabel pengecasan jenis Type-C, satu adapter pengecasan dengan kekuatan 10W dan satu casing. Dan casing dia ni jenis material yang keras. Dia bukan jenis getah yang lembut macam biasa kita dapat. Infinix Smart 9 ni datang dalam 4 varian pilihan warna. Metallic Black, Sandstone Gold, Mint Green dan Neo Titanium seperti yang ada dengan saya sekarang ni. Balik pada spesifikasi dalaman dia, chipset MediaTek Helio G81, network masih menggunakan 4G, storage dia datang dalam 2 varian, 64GB dan 128GB. Tapi untuk pasaran Malaysia hanya 64GB, 128GB tak ada. Dan storage dia support external memory sehingga 2TB. RAM sebesar 3GB dan dia boleh extend lagi 3GB, membuatkan total RAM dia adalah 6GB. Operating system yang digunakan adalah XOS 14.0 dan dikuasakan dengan Android 14 Go Edition. Bateri sebesar 5000 mAh dan pengecasan dia daripada 0 hingga ke 100% mengambil masa hampir 2 jam. Dan bateri life dia dapat bertahan lebih daripada 1 hari. Untuk bahagian luaran, pertama sekali dari segi design dia, bagi saya memang sangat cantik lah untuk sebuah smartphone dengan tanda harga bawah RM300. Kalau kita tengok dengan teliti, dia punya finishing pun memang kemas. Senang cerita kalau ada kat atas tangan memang kita tak rasa macam smartphone murah. Beralih pada bahagian skrin, dia datang dengan skrin sebesar 6.7 inci jenis IPS panel dengan resolution 720p dan maximum brightness dia adalah 500 nits. Untuk screen refresh rate dia pula dia ada 3 option, 60Hz, 90Hz dan yang paling tinggi sekali 120Hz. Dengan kadar refresh rate setinggi ni, bila kita scrolling tu memang nampak smooth lah macam premium punya smartphone. Di bahagian kanan dia terdapat volume button dan side fingerprint scanner. Dan fingerprint scanner dia memang sangat responsif lah setiap kali kita nak unlock smartphone. Di sebelah kiri pula terdapat satu slot SIM card dan SIM card tray dia support 2 SIM card dan satu micro SD card. Dia bukan jenis hybrid punya tray yang mana kita boleh guna salah satu je. Untuk tray ni kita boleh pakai ketiga-tiga serentak. Di bahagian bawah terdapat satu lubang headphone jack, satu port pengecasan jenis Type-C, 2 stereo speaker, satu di bahagian bawah dan satu di bahagian atas. Sound daripada speaker dia bagi saya okey je lah. Yang menarik tentang speaker dia, kita boleh boost lagi dia punya volume pada 300% ultra volume. Beralih pada bahagian kamera, untuk kamera utama dia datang dengan 13 megapiksel dan kamera hadapan iaitu selfie kamera dia adalah 8 megapiksel. Untuk kualiti gambar setakat yang saya test, bagi saya memang sangat bagus lah untuk kelas harga dia. Walaupun digital sensor dia cuma 13 megapiksel, tapi image yang dia dapat hasilkan memang sangat bagus. Untuk mood rakaman pula, maksimum yang kita dapat rakam adalah 1080p 30 frame per second. Okey, jadi ini adalah rakaman daripada kamera utama dia. Dia akan nampak shaking sikit lah sebab dia tak ada stabilizer. Dan audio yang anda dengar ni datangnya direct daripada mikrofon dekat smartphone Infinix Smart 9 ni. Feature-feature lain yang terdapat pada Infinix Smart 9 ni seperti yang saya cakap pada awal video tadi, dia ada pelindungan IP rating IPX5. Jadi dengan IPX5 ni, dia boleh tahan daripada debu dan percikan air. Tapi jangan tenggelamkan dia dalam air. Kemudian untuk dia punya flashlight pula, dia ada 4 mode. Untuk backlight, dia akan keluarkan standard punya cahaya. Back and bright, dia akan boost lagi keterangan cahaya dia sejauh 5 meter. Front, dia akan menyalakan lampu di bahagian depan. 360, dia akan nyalakan depan dan belakang. Okey, balik pada bahagian gaming. Pertama sekali untuk Android game. Kita boleh main dengan lancar pada default setting. Kita tak boleh nak tinggikan lagi dia punya graphic setting sebab kemampuan chipset dia yang terbatas. Bagi saya, selagi mana game tu playable dan kita boleh main dengan lancar sepanjang game, okey je. Beralih pada emulator game, tak banyak platform yang smartphone ni support, terutama sekali untuk platform yang berat lah seperti PS2. Tapi untuk platform yang ringan seperti PS1, kita boleh main dengan lancar lah pada tetapan grafik 3X resolution. Dan platform yang paling tinggi yang smartphone ni dapat support adalah platform PSP. Semua game PSP kita boleh main dengan lancar. Cuma kita tak boleh nak tinggikan lagi dia punya setting grafik. Kebanyakan game yang ringan kita boleh main pada tetapan grafik 2X resolution. Untuk game-game yang berat seperti game God of War, kita kena turunkan pada 1X resolution. Tapi apa yang bagusnya, kita tak perlu letak frame skipping untuk dapatkan performance yang lancar. Dengan tetapan grafik yang saya guna sekarang ni, smartphone ni masih lagi dapat mencapai 60 FPS.
Beralih pada remote play game, yang ni saya agak kagum jugalah sebab Infinite Smart 9 ni dia hanya menggunakan rangkaian internet 4G. Tapi performance dia sangat bagus. Untuk pengetahuan anda, cloud game dan remote play game ni dia adalah game yang bergantung sepenuhnya pada internet. Dan kebanyakan smartphone 4G yang saya test sebelum ni, dia tak dapat selancar ni. Tapi Infinite Smart 9 ni performance remote play game dia sama macam dekat smartphone 5G. Saya tak dapat nak terang secara teknikalnya tentang benda ni, tapi apa yang anda tengah tengok sekarang ni, inilah hasil performance yang kita akan dapat daripada Infinite Smart 9. Okey, jadi apa pula benda yang tak best tentang smartphone ni? Sebenarnya bagi saya lah kan, dengan tanda harga serendah ni, tak ada benda yang saya nak komplain sangat lah. Sebab apa yang dia bagi sebenarnya lebih daripada harga yang dia tawarkan. Tapi dalam video ni saya ada nak highlight satu benda tentang Android version yang dia pakai. Android 14, lepas tu dia ada kurungan Go Edition. Sebenarnya bagi anda yang tak tahu, Android 14 Go Edition ni dia adalah versi light. Dia tak sama macam Android 14 yang standard editionnya. Dia dicipta untuk low-end punya smartphone. Sebab low-end punya smartphone dia tak boleh nak carry Android 14 standard edition. Agak berat untuk dia proses operating system Android yang standardnya. Jadi smartphone yang guna chipset yang low-end macam ni, kalau dia guna Android 14 yang Go Edition tu, performance dia memang akan jadi lancar sama macam yang standard editionnya. Jadi dia akan cut out lah benda-benda yang berat untuk smartphone tu proses, terutama sekali software dan game lah. Jadi dekat Infinite Smart 9 ni, game-game yang berat seperti Genshin Impact, eFootball, Asphalt Legend, dia memang tak available dekat Play Store dia. Kalau kita type kat dalam Play Store dia, dia tak keluar. Kalau dia keluar pun, dia kata this app not support. Sebenarnya tu adalah benda yang biasa lah untuk smartphone dalam kelas harga macam ni. Bukan saya nak kata smartphone ni je yang macam tu, smartphone lain okey, tak. Semua smartphone untuk kelas harga macam ni semua sama. Dia akan guna yang light version punya Android. Okey, jadi secara keseluruhannya untuk smartphone dengan tanda harga bawah RM300, tak ada lagi satu pun smartphone sebagus Infinite Smart 9 ni. Dari segi dia punya spesifikasi, dia punya design, siap ada IP rating lagi. Jadi setakat itu sajalah perkongsian saya tentang Infinite Smart 9 ni. Sekiranya anda berminat nak beli, saya dah sediakan link pembelian dekat dalam ruangan description dekat bawah. Seperti biasa, sekiranya anda rasa video saya memberi manfaat kepada anda, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng yang ada kat sebelah dia, agar anda dapat notifikasi daripada video-video yang terbaru daripada channel saya. Sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Bye!